Set kita jangan pecos. Set kita nak lalu ni, bos. Set kita dah. Boleh? Wow. Mu tekek kot kek. Oh, tekek. Malam tadi kita bawa kereta, jalan penuh. Nak tercabut leh ni, memang jadi penangis. Hai, assalamualaikum. Saya Haki Zulkifli. Saya Haki Dus. So, untuk video kali ni kita nak 24 jam kecek Kelantan. Ye! Tapi mu reti kecek ke? Tak reti. Penipu. Akidui, Akidui ha, Akidui dekat Kelantan kita panggil Akidui. Dekat Kelantan kita panggil kicok. Kicak tembah. Kicak tu, kicak. Bukan kicak, kacak. Okay, so hari ni derai. So kita duduk dekat sini homestay. Sekarang kita nak pergi Pantai Cahaya Bulan. Ataupun ni cahaya bulannya tengah nak on the way lah. Alamak. Kenapa ni? Oh, kau duduk depan kan? Orang duduk depan. Jom. Let's go. Pantai Cahaya Bulan lah. Jom. So, ramai-ramai masuk dekat dalam semua. Mu masuk cepat sikit. Mu boleh diam. Diam apa? Diam. Mu boleh diam. Kita dah cakap. Kelantan. Mu nak masuk mana? Muat tak? Muat dia? Muat lah. Ni, boleh suka lagi. Ada Imi. Naimi ikut. Naimi duduk dengan Abang Akil lah sini. Naimi duduk dengan Abang Akil sini. Abang Akil. Okey, jadi set kita ada dalam kereta bersama Fatin Naimi. Ya, Fatin Naimi. Mu reti kecik Kelantan ke? Ha? Abang Syah. Abang Syah pula. Abang Syah. Mu reti bawa kereta ke? Reti. Mu koyaklah sikit. Kecik Kelantan. Lori boleh bawa, kata Syah. Kelate pun. Kelate. Bege. So, Mama, kecek Kelate sikit. Hei, orang benda orang cakap ni. Okey, Acik cakap sikit. Kelate. Menate. Tak boleh semua perkataan tu tak boleh. Menate. Menate nama restoran. Menate. Oh, Menate nama restoran. Menate. Makin kat Menate pula. Oh, alo. So, set kita nak pergi Pantai Cahaya Bule. Ewa bule. Teraju. Oi. So, Fatin Naimi, where's baby Faris? Dekat mana? Dalam hati awak. Tiba. So, awak, kenapa awak tinggalkan baby Faris? Abang dia nangis. Dia menangis tadi kan? Ni nak ikut? Ya. Tapi kenapa awak tak bawa dia? Nanti ibu cari dia. Nanti ibu cari dia. Okey, lepas tu Akidui di belakang. Mu nak kecek ke? Mu nak knock take over? Tidak. Mu bayar. Aku nak pindah rumah dah ni. Selebau. Sambung. Kita nak kecek Kelantan, kita tak reti. Kita orang Melaka. Malam tadi kita apa? Malam tadi kita bawa kereta, jalan penuh. Nak tercabut leh ni, memang jadi penangis. Penangis? Tahu penangis? Bukan penangis. Penangis. Ni? Ike. Bawa tak sampai. Gelak. Ini Ike, ini? Tupi. Ini apa nama? Ani. Nama Ani. Ani apa? Ani Tembe. Ani Tembe. Oh, sudah. Wuih, 2 minit sudah. Laju benar. Laju. Betul. Aduh, sayang sekali. Kena belajar lah, masuk kelas lah. Masuk kelas Kelantan. Buluk, tak apa. Mu tak nak cakap. Nak cakap agak apa dia? Mu sakit perut. Sakit perut ni jalan. Jalan lah. So, kita nak pergi tubik ke nak pergi kelik? Ni tubik. Tubik tu keluar.
Kelik tu balik. Kelik tu balik. So kita bukan nak balik, kita nak nak poi. Poi pokan. Naik bas. Eh kalau poi tu bahasa apa pula mah? Poi 9. Oh ni no goi. Oh oh kalau orang no goi, dia nak kubau. No goi 9 apa kau? Apa kau? Apa kau? Apa kau? Oh cantiklah awak punya ni. Oh jale meme ramai orang. Penuh, penuh. Meme banyak belakang semua ni. Mutabur je lah. Abang Syed, kecil lah sikit. Abang Syed mana? Abang Syed dia makin kau. Memakai budu kau. Dia makin? Kenapa? Nanti jadi budu. Budu. Pakai budu. Sedap budu. Apa? Budu campur dengan sambal belacan. Meme sedap. Budu belacan. Budu belacan. Aduh. Oh, meme penat nak kecek Kelantan ni. Sebab kita belik lidah. Terbelik-belik lidah kita. Kita ke kita. Ya Allah. Kita orang tak tahu. Tak tahu. Dok tahu. Dok tahu. Kita orang dok tahu lah nak kecek Kelantan ni banyak-banyak. Goyak mana? Goyak. Ha, goyak Kelantan. Eh, lagu mana kan? Lagu mana? Ha, lagu mana? Lagu tu Mami Jarum. Kita tahu apa cerita. Tahu. So, kita nanti. Kita. Kami. Kami tu orang Pening Utara. Nanti set kita. Ha? Set kita jangan pecos. Set kita nak lalu ni bos. Set kita okay. Sampai dekat pantai Cahaya Bulan, kita rakek balik lah. Rakek. Rekod. Boleh tak? Boleh tak? Cakap apa? Ah, berek belakang cakap. Boleh belakang. Bukan berek belakang. Biri belakang. Okey dah. Oh, mau ada kacik. Ada kacik dari kereta ni. Ada. Oh, ada popit. Ada popit. Oh, susah nak keluar. Ada kereta untuk disewa. Aduh. Boleh. Popit. Kereta disewa. Boleh jual kondok. Jual kondok. Ha. Kondok spicy ke? Kondok BBQ ke? Kondok. Mu, weh, suka mu ni. Mu kita main popik lah. Ha, mu tekek kuat-kuat. Ha, tekek. Jangan tak tokek. Tekek popiknya. Tekuk. Oh, okey. Jadi, mu nak kicik apa lagi? Lawannya kopo dia. Naimi, mu nak kicik apa lagi? Kopo. GoPro pula. Okey lah. Papa rojo lah. Rojo pun boleh. Okey, kita sekarang dekat Pantai Cahaya Bulan. Wah, oh, tengok ni. Wow. Macam nak berenang. Awak nak berenang? Ya. You want to swimming? Ya. Yeah. Oh, maaf. Oh, terjatuh pula info. Pecah ke tidak? Mari kita tengok. Ayah, okey, warning. So deep. Hah? I don't want so deep. Oh, yolah. Okay, so dekat sini apa je kita boleh buat abang? Oh, abang. Abang Syah. Kat sini apa je kita boleh buat? Main layang-layang. Oh, layang-layang. Oh, layang-layang banyak ke sana? Sana ada layang-layang. Sini pun ada. Wow. Angin meme derah, boh. Oh, ini mu nak pergi jauh sana kau? Zealand lalu. Oh, pergi Zealand. Uyo. Tapi dia punya laut sumpah derah gila kan? Uh-huh. Sebab kalau kita mandi kat sini memang tenggelam. Memang tak boleh mandi kat sini. Kan? Tengok. Wah, cantik ah. Boleh kot. Kat mana? Oh, kat tepi-tepi sana boleh mandi kot sebab ada orang kat pesisiran pantai. Tapi still bahayalah. Kalau kena sedut dengan ombak habislah. Alright. So, kita dekat Pantai Cahaya Bulan lagi. Seronok dekat sini weh. Ha. Tengok color apa? Awal. Laut ada dua color. Oh, laut ada dua color. Akidus kata satu warna coklat, bawahnya coklat, depannya biru. Wow. Ni cahaya bulan. Ini cahaya matahari. Akid, cahaya kicap. Akidus ni jahat tau. Bukan Akidus lah. Ha? Akidus. Resist. Akidus. Resist. Black Lives Matter. Black pula. Yalah. Black Lives. Black Lives Matter. Black Lives lah. Apa? Kau yang viral lah itu yang kat Twitter tu kan? Okay. So, apa benda kita nak buat lagi bang kat sini? Takkan kita nak tidur kat sini? Oh, yang pagi.
Takkan kita nak baring? Main wow. Main wow. Main wow. Okay. Oh, boleh. Wow boleh. So, tapi kita kena beli wow tu dulu. Wow ke layang-layang? Sekejap je. Ini layang-layang. Sekejap je. Okey, okay, kita belilah. Jom, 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 jom. Serius nak beli? Yelah, serius lah. Kita main dengan Fatin Naimi. Tadi Fatin Naimi menangis nak layang-layang. Tapi kita macam tak nak beli. Sebab nanti main kejap je, lepas tu dia buang. So, jomlah, jom, jom. Kita pergi beli. Alright, jom. Okey, so dekat sini ada banyak layang-layang. Wow. So, awak nak yang mana? Ha, pilih, pilih. Unicorn. Yang ni. Okey, kita ambil yang ni lah. Beli yang ni eh. Ni berapa ringgit eh? RM8. RM8. Nah, pegang. Ini ikat tali. Oh, ikat tali, ikat tali. So, harganya RM8 sahaja. Murah je. Nah, nah. Kau ambil duit. Nak bagi akak tu, okey? Nak tunggu akak pasang ni dulu. Eh, kalau tak menangis. Tinggal dia tak nak balik. Dah boleh terus main ke? Tali tu jangan buka sampai habis sebab last kali dia tak ikat dekat pemegang. Oh, okey, okey. Dia kata jangan buka sampai habis. Okay, nanti terlepas. Nanti terlepas. Jom. Kita main dekat tengah-tengah sana. Jom. Tengah-tengah eh? Tengah-tengah dekat atas sana sikit. Okay. Okay, duduk. Sini selamat sikit. Okay. Okay. So, kita dah boleh main kita punya kite. Ini dia punya gambar unicorn. Cantik tak? Cantik kan? Boleh lah. Sebab yang ini RM8 harganya. Jadi kita pegang macam ni. Okay, awak pegang. Wow. Okay, lepaskan sikit-sikit. Boleh? Wow. Lepas lagi. Pegang eh, jangan lepas. Dia tu je. Wow, okey. Fatin nak Imi main. Yeah. Best tak main layang-layang? Pegang dulu. Pegang tali tu nanti. Ha. Tengok. Nanti awak nak main lagi tak kat rumah? Ha, boleh main kat rumah ke macam ni? Nanti tak ada angin tak boleh. Oh, tak ada angin tak boleh main. So, dia kena ada angin baru boleh main. Memang kat sini angin kuat lah. Jadi, memang sesuai. Kalau kita main layang-layang. Kejap, pasti tengok angin tu. Kan ada angin tu. Tapi sini cantik lah. Oh, posing. Posing 3 kali. Eh, macam ni? Macam tu? Oh, macam ni. Yang pertama lah macam tu. Okey, yang kedua berama-rama. Pusing-pusing tangan kau. Yang ketiga raw. Nanti adalah yang edit tu. Imi memang sukalah main layang-layang ni. Memang sampai tak nak balik lah ni. Kita balik dah eh. Boleh nak balik sekarang? Dia dah tak layan dah. Tadi menangis. Dah dah okey dah. So, Abang Syah nak buat apa lagi kat sini bang? Dah cari jodoh dah ada. Berani eh. Berani je cakap Kak Noh. Cubit-cubit Abang Syah nanti. Lagi nak cakap apa? Okey, cakap bang. Sini first time Abang Syah kat sini. So, apa perasaan Abang Syah? Memang kalau pergi mana-mana, memang Abang Syah memang minat pergi pantai sebenarnya. Memandangkan, ingat Kelantan tak ada pantai. Jadi, itulah. Rasa seronok lah kat sini sebab pantai dia jauh tau. Dapat, apa orang kata, pandang, nampak pemandangan yang luas. Nampak tengok angin. Dia dah, laut lepas kan? Laut lepas eh? Ni laut lepas nama dia. Sebab lagi satu pantai yang macam ni juga ada dekat Terengganu be. So nanti kita pergi Terengganu pula eh. Kelantan dah pergi, nanti kita pergi Terengganu. Nak main pasir kat sana ramai pula orang. Itulah. Kan kita lebih suka tempat yang tak ramai sangat. Dah lah COVID ni kan. Lepas tu boleh buka mask kita bercakap. Cuma kita tak boleh nak berlari-lari tepi pantai. Pasirnya kurang. Pasirnya macam kurang, dia tambak lah tinggi-tinggi supaya apa air tu tak kena kita. Dia so best lah. Terhad. Jadi kejap lagi kita nak makan pula, okey? Eh, kita dah tak cakap Kelantan dah, bang? Tak apa. Pasal Epo. Pasal Epo. Gapo dio. Okeylah, set kita nak makan. Metal lagi. Alright. Dah. Bagi air belakang. Kau apa? Ini kau macam pam tayar. Orang main layar-layar kau pam tayar. Ui, tapi tinggi lah. Ih, lepas aduh. Muka bukan main serius lagi, Mat. Bangsa doh. Sorry, bangsa doh. Ampun, bangsa. Macam tu lah dia main. Mama tak nak main ke, Ma? Tak. Mainlah sekali layang-layang, tak nak? Alam.
jalan tu, Mai. Yeah. Tengok macam Akidui. Akidui, tarik. Oi, tengok angin apa? Tengok angin. Uyo, terbang tinggi. Dah. Gile-gile main. Kejap kita nak pergi makan. Ini Anissa Mira, kenapa awak tak nak bercakap? Haa? Kau tak nak cakap? Haa? Anissa Mira, kenapa macam budak asrama? Mana ada? Ini adik kesayangan Akido. Ya, Akido yang baik. Akido paling sayang Anissa Mira. Betul. Okay. Anis, tunjuk siapa abang paling baik sekali. Tak ada abang baik, dia jahat. Haa? Dia kata kita jahat. Benar dia yang jahat. Betul. Sokong. Saya tanya Abang Syah. Okey, Abang Syah. Betul ke? Tak betul. Maksudnya dia yang jahat. Dia menuduh kita. Set kita jangan. Set kita ni tak pernah menipu. Mau jaga mulut molek sikit. Wak. Derai. Derai sungguh. Oh lah. Oi, mu ni kenapa? Mana layan-layan awak atas? Oh, yo. Pagi-pagi Fatin dan Imi main. Yes. Alamak. Dah pergi jauh. Dah pergi jauh. Aduh, girls. Tarik. Ah, buat macam Gideon surat. Habis. Help. 1, 2. 1, 2, cepat. Ada ke tempat? Seronok, Naimi. Kesian baby Faris tak dapat main ni sekali. Abang Syah tak nak main layang-layang ke? Tak nak lah. Mainlah sekali. Ha? Mainlah sekali. Tak cukup masa. Biasa Abang Syah main layang-layang 3 jam. Cik! Ingat apa? Tengok wayang. Naik tinggi gila. Ya. Jadi kita pergi makan-makan lah ya. Okay, so sekarang ni kita nak makan. Terpom. Ada Maggi telur sotong. Lepas tu ada sotong juga. Jom makan. Makan. Bismillah. Hari ni kita makan je kan? Sedap weh. So telur sotong dia. Kejap. Okey. Ada telur sotong dia ni. Tengok. Wow, besar tak telur sotong dia. Uyo. Sangat sedap je kan. Sampai tu boleh tengok magic chair. Kita rasa dia punya telur sotong. Mana? Sedap. Boleh tahan. Okey, makanan kita semuanya dah sampai. Ada kopo leko, ada Maggi ni tadi kopo makan. Apa? Lepas tu ada sotong panas-panas and then ada udang. Kat sana mama dengan moda semua makan sana. Mak kita uda. Kan makan kat sini. Moda lah. Mak uda. Mak uda ke? Mak uda ke moda? Moda. Ha, moda. Engkau salah. Kau memang tak kenal moda kau eh. Ha? Mak uda. Betul dah lama sangat tak jumpa. Terus lupa eh. Kita orang JL lah. Ni ada sotong, kita cicah. Lepas tu kita makan. Boleh balik? Sedap ni. Banyak Simon. Gulu. Cucu. Lepas pindah rumah kat cyber. Dia duduk kat cyber sekarang. Cyber jaya. Sedapnya. Akil abang yang? Baik. Ni pun ada udang lah. Abang Syah makan udang. Abang Syah punya favorite ialah udang. Tak ada. Abang Syah tolong kopek untuk Akil. Rasanya udang ni tak perlu kopek lah. Abang Syah kata sebab dia dah goreng-garing. Betul lah. Makan dengan kulit-kulit. Sebab kulit dia pun dah garing. Okey, jadi semua dah sampai dekat homestay. Ada yang belum sampai, diorang berjalan-jalan lagi. So, kita main-main apa tadi? Main-main kite. Layang-layang. Kita sepatutnya kena kecek Kelate. Tapi kita kenapa kita tiba-tiba kita tak kecek? Sebab kita penat sudah. Penat dah nak cakap Kelantan, susah nak cakap Kelantan. Kuguk kita orang berok sudah. Aduh, hai, lepas tu kita makan-makan. Sedaplah kita makan colek. Colek sotong, colek budu, colek. Oh, colek sama lu. Okeylah, so nak tengok, nak buat house tour ke? House tour sikit-sikit lah. Okey. So demo boleh nampak kat sana ada pangkin, dekat sana ada swimming pool. Lepas tu dekat sini ada rumah. Rumah ni ada dua tingkat. Duit pula. Dua tingkat ya. Lepas tu bila masuk dekat dalam, kita boleh nampak ini ruang tamu. Ada dapur.
ada bilik, ada tangga. Jom kita. Ini room tour paling ringkas ya. Bila kita panjat dekat atas, ada satu, ada dua, ada tiga. Afiq Kentang dekat dalam ni. Afiq Kentang. Oh, Afiq Kentang tengah tukar baju. So kita tak boleh mengacau orang yang nak tukar-tukar baju ya. Oh, nampak pun. So bermalam dekat sinilah. Beramai-ramai. Kalau tadi ramai sangat orang dalam rumah, kita tak boleh tunjuk. Sekarang dah boleh tunjuk. So ni tempat, tempat tidur juga kot. Tempat semayang. Bilik dia macam mana ya? Macam ini je. Ini. Ada ini. Oh, tapi aircon terbuka je kan? Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Haji Doi bila nak buat YouTube? Assalamualaikum. Haji Doi bila nak buat YouTube? Sayang sekali. Sleepback lah. Penat lah yang panggil. Penat lah. Oh, Afiq Kentang. Hai, Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum. Okay lah. So, terima kasih semua untuk video kita kali ni. Yeay. And Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nak tutup ni? Situ sini. Bye-bye.